来来来啊，摆的摆的。来，红了红了红了。Kau nasi ni, saya labai saya nak kata beri ni mah. Mau doa mana ni? Mungkin dia apa pade? Bumbu lah kak. Mungkin tak kriu lah beri. Ambil tak ni? Saya tu ni dia kok. Kau pun saya tu sih kak. Lupa dia kak. Pade ni. Pan si tahu juga. Ah, kat dia tu dia kak. Tapi pun kat dia kak di tola juga. Hai pade. Saya reka prebi ke. Mama masa abe. Ni ni lu dili pade. Video pade.